Assalamualaikum dan salam sejahtera uh, Kita teruskan lagi kelas Bahasa Melayu bersama Cikgu Marliza Okey, kali ini kita akan buat uh, sedikit uh, tata bahasa Belajar berkaitan dengan tata bahasa Okey, masih lagi uh, dengan bantuan buku modul aktiviti Mesra Digital Okey, kali ini kita nak buat uh, Kita nak belajar tentang ayat aktif Okey, ayat aktif Dan ayat pasif. Okey. Baik apa itu ayat aktif? Okey. Okey, ayat aktif maksudnya dekat sini dia mengutamakan pelaku. Pelaku ni kalau dengan uh, kata lain subjek lah. Okey. Ha, contoh dekat sini Ali. Ali ni pelakulah atau subjek. Okey, lepas tu diikuti dengan kata kerja transitif. Ha, contoh dekat sini membaca dan akhir sekali objek buku. Okey, maknanya pelaku orang yang buat tu dekat depan. Okey. Kalau ayat pasif dia mengutamakan objek. Objek kat depan. Okey, jadi tengok kat sini. Ni objek kat depan, buku jadi kat depan. Okey, lepas tu dia akan guna kata kerja pasif. Okey, kalau aktif tadi membaca. Okey, kalau pasif dia jadi dibaca. Okey, oleh Ali. Ha, nampak pelaku dah ada dekat belakang. Okey. Jadi ayat aktif orang yang buat tu kat depan, pelakunya kat depan. Ayat pasif pelakunya dekat belakang. Okey, jadi itu beza ayat aktif dan ayat pasif. Okey, kita tengok. Yang ini adalah formula untuk menukar ayat aktif kepada ayat pasif. Okey, kalau ayat aktif, okey, ayat aktif. Kini okay, ni susunan dia subjek, kata kerja, benda, keterangan. Ha, dia dah susun satu, dua, tiga, empat. Okey, contohnya, okey, subjek saya membeli kata kerja. Tiga bendanya makanan itu keterangan di pasar malam. malam. Itu susunan ayat aktif biasa. Satu, dua, tiga, empat. Tapi bila tukar kepada ayat pasif, dia akan jadi tiga, satu, dua, empat. Yang ni satu, dua, tiga, empat kan? Ayat aktif. Jadi kalau ayat pasif, tiga, satu, dua, empat. Okey, kita tengok. Macam mana dia jadi tiga, satu, dua, empat. Okey. Uh... Sekejap eh. Ha, ni. Ha, ni kat bawah ni dia akan jadi makanan makanan ketiga okay, kan makanan itu okey saya ni tiga ni uh, ni satu okey dua saya beli di pasar malam empat okey kalau kalau macam kita guna kata ganti nama diri saya, kita tak boleh guna oleh saya. Makanan itu dibeli oleh saya tak boleh. Tapi sebaliknya kita guna saya beli. Okay. Baik, kita tengok pula contoh yang berikutnya. Contoh dua. Okay. Contoh dua. Ayat aktif. Eh? Kita tengok ayat aktif dulu. Kami mendirikan kemah itu di tepi hutan. Ok, ni ikut yang biasa satu dua tiga empat. Okey, jadi bila ayat pasif dia jadi tiga satu dua empat. Okey, kemah itu tiga. Kami satu, dirikan dua, di tepi hutan empat. Okey, jadi dia guna formula ini. Okey. Baik. Kita tengok pula. Okey, tadi untuk kata ganti nama mana tadi? Ah, uh, okey. Yang ini untuk kata ganti nama diri pertama dengan kedua. Kita buat macam ni. Okey, yang yang berikutnya untuk kata nama dan kata ganti nama diri ketiga. Okey. Masih lagi uh, formula lebih kurang sama. Okey, kalau ikut nombor biasa 1 2 3 4 ini untuk ayat aktif. Okey, mesti diikuti subjek, kata kerja, benda keterangan. Okey, contoh dia bagi ibu subjek membeli kata kerja, makanan itu benda. Di pasar malam itu keterangan. Jadi diikut 1 2 3 4. Okey. Bila nak buat ayat pasif, dia akan guna 3 2 1 4. Okey tiga. Makanan itu nombor tiga. Okey, dibeli dua. Okey, membeli jadi dibelilah. Okey. Lepas itu, uh, oleh ibu. Satu. Ini tiga. Dua. Satu. Di pasar malam. Empat. Okey, jadi formula dia tiga, dua, satu, empat tu lah. Okey. Okey. Jadi, uh, harap awak dapat faham. Okey, jadi sekarang ni kita nak cuba untuk uh, Oh, kita ada satu contoh lagi. Ni contoh pertama. Kita tengok contoh kedua. Untuk lebih faham lagi. Ya. Okey, ni atas tu kita buat tadi. Okey, yang ni pula. Okey. Uh, mereka mendirikan kemah itu di tepi hutan. Ini ayat aktif. Okey 1 2 3 4 1 2 3 4 ayat aktif. Okey bila ayat pasif dia akan jadi 3 2 1 4. Kemah itu 3 Okey didirikan jadi uh, dia ambil daripada mendirikan dia tukar jadi didirikan ni 2 oleh mereka. Ni 1 di tepi hutan 4. Okay. jadi, 3, 2, 1, 4. Okay, ini contoh yang kedua lah. Okay, baik. Bila kita dah faham, barulah kita boleh buat latihan dalam buku uh, modul aktiviti mesra digital. Okay. Uh, rujuk muka surat, tengok muka surat 92. Okay, kita baca arahan dulu. Bina ayat aktif dan ayat pasif berdasarkan ayat yang diberikan. Ayat aktif dan ayat pasif. Keluarga Amar dikunjungi oleh bekas jiran mereka Pak Cik Nik Huzlan dan Mak Cik Anastasia. Mereka berkongsi pengalaman mereka ketika menjelajah ke seluruh negara dengan menaiki van perkhemahan. Yang sebelah sini ayat aktif, yang sebelah kanan ayat uh, pasif. Okay. Baik, jadi cikgu dah beritahu cikgu ingatkan balik. Kaya biasa kalau ayat aktif, dia guna me. Okey atau mem Kalau ayat pasif dia akan guna di. Apa dia sambungan dia lah. Okey. Baik, kita tengok. Pakcik Nick Huzlan memasang peti sejuk, televisyen dan dapur di dalam vannya. Okey, kenapa kita kata ni ayat aktif? Nampak dia guna memasang. Pelaku kat depan. Okay. Yang ayat pasif, peti sejuk. Ah, nampak objek kat depan. Peti sejuk, televisyen dan dapur. Okay, lepas tu dia guna dipasang oleh Pakcik Nick Huzlan di dalam vannya. Okay. Ah, ha, ini dia bagi contoh dua-dua. Okay, tengok yang ketiga. Eh, yang ketiga pula. Ah, ha, yang kedua. Set kedua. Mereka memancing ikan. Okay, nampak. Mereka pelaku. Uh, memancing kan me okey ayat aktif okey uh, kalau ayat pasif ikan uh, ikan ni objek okey uh, kata kerja jadi dipancing okey pelaku dekat belakang okey baik kita tengok yang ni pula okey ayat aktif dia tak bagi okey ayat aktif dia tak bagi dia bagi ayat pasif kita tengok pemandangan matahari terbit pemandangan matahari terbit dan matahari terbenam di tepi pantai suka dinikmati oleh Pak Cik Huzlan. Okay, jadi bila ayat aktif dia mesti pelaku kat depan. Jadi kita ambil Pak Cik uh, Huzlan. Pelaku kat depan. Pak Cik Huzlan. Okey. Uh, suka dinikmati jadi menikmati. Suka Menikmati Suka menikmati Pemandangan Kita ambil yang ni pula lah Okay Suka menikmati Pemandangan Matahari terbit dan matahari terbenam di tepi pantai. Okey? Ha, jadi boleh bezakan ha kalau ayat aktif dia guna menikmati kalau ayat pasif tadi dia guna uh, dinikmati okey lepas tu pelaku ayat uh, aktif pelaku kat depan pak cik uzlan uh, kalau ayat pasif pelaku kat belakang pak cik uzlan dah ada kat belakangnya okey baik kita teruskan okey yang ni kita dah buat tadi yang ni dah buat Okey, tengok yang ini pula. Ini dia bagi ayat aktif. Pada setiap pagi, mereka dapat mendengar bunyi kicauan burung yang merdu. Okey. Sekarang kita kalau ayat pasif, kita mesti letak objek dekat depan. Okey, jadi objek yang terlibat dekat sini sebenarnya Uh, bunyi kicauan burung tu kan bunyi kicauan burung yang merdu uh, ini tak let, kena letak dekat depan okey uh, kita pun tulis bunyi kicauan burung yang merdu ok jadi apa nak dapat didengar dapat didengar oleh mereka pada setiap pagi. Hmm. Okey. Baik, yang berikutnya sebelum bergerak sebelum bergerak ke tempat lain, mereka akan membersihkan kawasan perkhemahan. Okey, dia membersihkan. Jadi kalau ayat pasif uh, yang inilah objek dekat Uh, depan. Okey. Uh, kita boleh tulis dekat sini. Kawasan perkemahan. Perkemahan dibersihkan. boleh mereka sebelum bergerak ke tempat lain ok ha, jadi yang belakang ni kita hantar ke depan ok baik yang terakhir Gambar pengembaraan mereka suka dikongsi oleh Makcik Anastasia melalui akaun Instagram. Okey. Dia guna ni dikongsi oleh okay, uh, objek kat, belakang, uh, kat depan. Pelaku dia letak kat belakang. Okay. Jadi kalau ayat aktif, pelaku kat depan. Okay, Makcik Anastasia. Anastasia. Suka. Sekarang ni uh, kita tak sesuai nak guna uh, mengongsi kan, mengongsi. Macam mana saya saya suka mengongsi. Kita sebaliknya kita guna berkongsi. Suka berkongsi gambar. pengembaraan mereka mereka melalui akaun Instagram Okay Hmm. Jadi cikgu harap ini dapat membantu awak. Okey, terima kasih.